9 orang Negeri. Jadi tapi menetap di Bandar Baru Bangi, bukan juga Sepang, okey, tapi 3 kilometer daripada Bandar Baru Bangi. Tapi Sepang tu jauh. Okey, macam itulah. Jadi saya berada di tengah-tengah antara Sepang dan Bandar Baru Bangi. Okey. Jadi kalau orang tanya, Coach Syat duduk mana Coach Syat? Cakap je Bangi. Orang tak apa nak kenal Sungai Merak tu kan. Okey, sebelum tu saya nak tahu daripada manakah anda bersiaran malam ini? Cuba type daripada mana kita bersiaran. Saya nak tahu daripada Shah Alam, JB. Okey, Ampangan. Saya sekolah Ampangan dulu. Sabah, yes, Sabah. Okey, adakah daripada luar Semenanjung dan Malaysia? Daripada Kuching, yes. Daripada Melaka, Jalan Kebun tu kat Kelantan. Okey, daripada Kelantan, Bukit Keteri, Perlis. Okey, Perlis. Orang KL. Okey, ada lagi Kuala Selangor. Okey, Alhamdulillah. Jadi bermakna jika anda type dan memberi respon, bermakna line anda lancar hari ini. Kajang, jiran lah kita. Postcode I pun Kajang. Duduk dekat Sepang. Kerja kat Bangi dulu tapi postcode Kajang. Okey. Alright, so Kuantan Sri Iskandar. Okay, tanya. Thank you semua. Okay, now dah 94 orang. Okay, sebelum tu saya nak tanya, anda dah share ke link BTO ni dekat kawan-kawan? Ataupun dengan team? Ataupun dengan subline ke, love line ke? Dah share dah? Kalau belum share. Sebab malam ni kita ada speaker yang sangat-sangat hebat. Okay, speaker ni sangat, kalau tengok copywriting kita punya, kalau tengok copywriting kita punya jemputan tu, link tu kan, anda mesti tahu apakah topik spesifik yang speaker hari ini nak share. Alright? Okay, so tanpa membuang masa, okay, ke nak tunggu 100 orang? Okay, dah 100 orang. Tahniah 100 orang. Speaker kita nampak berdebar-debarnya tu, 100 orang. Sekejap lagi dia akan mencecah ke 300. Jadi 300 tu ilusi je. Don't worry. Okay? Alright. Okay. So, sebelum tu nak tanya, semalam raya makan apa? Banyak ke berat naik? Kalau banyak, jangan type. Kalau tak banyak, cakap ya. Saya nak tengok siapa yang nak type ya tu. Maintain. Coach Ina. Memanglah Coach Ina makin lama makin kecil. Maintain. Ya. Ya tu yang tak naik berat ni. Bagus. Maintain. Wow. Tak apalah, saya tak jawab. Saya tak nak jawab. Saya tak nak jawab sebab okay. Alright, so nak kecil macam Kak Iyat. Kak Iyat memang dah kecil. Baka kecil, jadi bertuah lah Kak Iyat kan. Okay, so saya dah perkenalkan diri saya tadi. Saya Coach Yat, berusia 49 tahun, baru 7 bulan mengambil keputusan untuk membuat full time online coaching. Sebelum ni saya dah bertugas selama 26 tahun di satu tempat sahaja, iaitu di automotive company, plant otomotif yang agak besar di Malaysia juga, tapi berada di Bandar Baru Bangi, which is saya bekerja di kilang otomotif yang membekalkan part-part yang tidak dijual di kedai spare part untuk kereta-kereta yang anda drive. Kan? So Honda, Proton, Pro 2, itu adalah antaranya part-part tu datang daripada kilang tempat saya bertugas dulu. Okay, so saya decided untuk berhenti pada 1 hari bulan 1 2021. Okay, so kepada mereka yang masih bekerja, selamat bekerja. Kepada mereka yang decided untuk berhenti kerja, okay, tak apa, nanti Ustaz Man akan bagi tahu. Okay. Alright. So alhamdulillah, saya sebenarnya berdebar-debar ni dah lama tak jadi MC untuk BTO. Okay, so you all tahu kan BTO ni apa? BTO ni adalah Basic Training Online, di mana dia berlangsung setiap hari Rabu, kecuali pada minggu end of month, okay, tak ada BTO. BTO berlangsung sebulan 3 kali, kecuali pada hari minggu yang end of month. Sebelum end of month tu lah, so kita nak mengganggu yang end of month tu. Jadi tanpa membuang masa,
Saya nak memperkenalkan, sebelum saya memperkenalkan speaker kita yang hebat ni, saya nak bagi tahu bahawa speaker kita ni dia berusia 48 tahun. Dia adalah seorang part-time coach berasal daripada Perak. Seorang penjawat awam bertugas di Sungai Siput. Okey, so kita mempersilakan speaker kita iaitu Coach Ala. Okey. Okay, Assalamualaikum dan selamat malam semua. Terima kasih kepada MC kita pada hari ini, Coach ya yang awesome, dan juga sifu saya masih jacket. Terima kasih banyak atas panduan dan tunjuk ajar. Okay, kalau nampak saya gementar ke, faham je lah ya. Memang dalam dada ni hanya Allah je yang tahu macam mana kan. Okey, walaupun sebelum ni pernah juga, tapi saya rasa ni lain sikit lah sebab macam tang jagung pun tak lagi. Jadi saya hanya share apa yang saya bila Coach Syarif tanya hari tu, memang saya sedaya upaya untuk menolak jugalah, tapi saya cuba untuk share. Ini yang kali yang kedua setelah dijemput. Jadi saya share lah apa yang saya buat. Okay, mungkin yang di hadapan saya ni lebih banyak pengalaman. Okay, harapnya apa yang saya share ni mungkin ada sesuatu yang boleh bantu mungkin orang lama ataupun orang baru kan. Jadi untuk saya apa yang saya buat inilah ya. Okey, nasib baik di sini kan dia tak nampak sangat sebenarnya dalam memang. Okey, kita teruskan ya. Terima kasih kepada Coach Liz yang share slide saya hari ini ya. Sebab saya di sini saya tinggal di Sungai Siput, bukanlah kampung, memang area Sungai Siput lah, bukan. Tapi sebab taman baru jadi internet tu tak berapa clear. Tu yang saya takut nanti saya tiba-tiba hilang kan. Jadi tu saya minta tolong Coach Liz lah untuk share slide saya hari ini. Okay. Okay, untuk kali ini saya nak share tentang modul 1 iaitu Master Floor Leads. How to get coachee. Sebenarnya coach saya pun taklah seramai mana. Cuma saya boleh share apa yang saya buat. Itu yang saya fikir okey tak apa. Saya kongsi, saya sharing sesuatu yang saya buat. Okey. Jadi untuk tajuk ini saya sedaya upayalah saya share, saya harap ada dapat sesuatu lah. Okey. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah saya. Saya mahu dikenali sebagai Coach Wak Ala. Okay, Wak tu ialah suami saya lah. Berusia 55 tahun. Suami saya berasal dari Aitam, Johor. Pesara tentera dan sekarang kerja sebagai stokis. Kerja sendirilah, stokis Ayam Bismi, Sungai Siput. Dan saya sendiri berusia 48 tahun. Memang saya berasal dari Sungai Siput. Maksudnya saya dah kembali ke tempat asal lah setelah saya merantau. Saya seorang penjawat awam, sebenarnya seorang guru lah, guru sekolah rendah. Saya dah pernah mengajar di Johor selama 5 tahun, kemudian ikut
Wak ke Sabah selama hampir 10 tahun. Okey, sebab itu bila saya dengar sharing daripada Ustaz Azman, Cikgu Ali tu, saya rasa macam saya pun sebahagian lah pernah ada pengalaman. Cuma saya mengajar di Sabah tu bukanlah pedalaman, area Kota Kinabalu. Okey, dan saya adalah part time coach lah. Okey, seterusnya. Okey, ini testimoni saya dengan Wak. Okey, Wak dah total loss ya 19.45 kilogram. Kalau orang tengok pun memang orang terkejut lah sebab tengok memang dah nampak dah ke arah berat idea. Wak, okey. Saya baru kita timbangkan, saya dah dapat pangkat 8 lah daripada 3 nombor permulaan saya join KFOC ni iaitu November 2020. Saya join untuk KFOC. Okey. Alhamdulillah saya masih lagi dipantau oleh coach walaupun saya seorang coach, tetapi head coach saya masih bertanyakan tentang berat saya. Okey, November tu memang saya join KFOC lah. Okey, Januari 2021 saya jadi supervisor. Kemudian bulan Mei 2021 saya jadi world team. Okey, seterusnya. Okey, jadi kita masuk kepada tajuk. Maaflah kalau saya nampak macam guru yang mengajar muridnya. Okey, mungkin terbawa-bawa lah sebab dah lama tak berada dalam kelas kan. Walaupun di hadapan mata kan, tak ada guna whiteboard dan sebagainya, tetapi maaf banyak ya kalau saya nampak macam itulah. Sebenarnya saya memang nak share. Saya share apa yang saya buat. Sebelum tu saya yang ini sebenarnya saya memang rujuk. Saya rujuk yang Coach Siti Rizal pernah share dengan junior coach, iaitu Mastery 4 modul tu. Memang saya rujuk. Saya rujuk panduan di situlah. Mungkin saya rasa mungkin ada kemahnya saya berkongsi tentang modul 1 ni. Secara tak langsung saya ulang kaji. Saya baca modul tu sebab rasanya kalau saya tak untuk share tentang ni, mungkin saya tak baca kot dia punya panduan tu. Jadi bila saya diminta untuk berkongsi, saya baca dan saya ambil yang berkaitan. Maksudnya yang memang saya buat. Okey, jadi sebenarnya mungkin untuk diri saya juga, peringatan kepada diri saya dan juga rakan-rakan yang barulah terutamanya. Okey, flow leads ni kebolehan seorang coach ataupun junior coach untuk menghasilkan atau menarik leads ataupun potential coachee atau prospek. Okey, sebab kita nak dapatkan leads untuk dia terlibat ataupun dia minat tentang dan nak tahu lebih mendalam ataupun lebih lanjut tentang program yang kita buat. Okey, sebabnya kita kena ingat kalau leads banyak, closing berlaku, NC kita bertambah. Okey, itu yang saya nampak lah. Okey, seterusnya. Okey, ini ibaratnya. Okey, ibarat kita menabur biji benih. Sebab semua orang mempunyai impian. Kita nak tabur benih tu ataupun nak tanam pokok apa sekalipun, kita nak dapatkan hasil yang elok. Tetapi kadang-kadang kalau benih tu tak elok, memang dia tidak dapat menghatangkan hasil. Cuma kita ada impian, bila kita menanam ataupun menabur biji benih, kita mengharapkan yang terbaik. Okey, seterusnya. Okey, yang ini saya rasa peringatan untuk diri saya sendiri lah. Okey, bila kita buat posting, kita kena ada niat yang betul. Memang saya selalu dengar Zoom yang dia menyatakan kita jangan niat kita untuk dapatkan VP, okey, nak dapatkan sesuatu ganjaran lah. Jadi niat kita kena betul. Maksudnya bila kita buat posting, niat kita adalah untuk membantu lebih ramai orang untuk jadi lebih sihat. Okey. Jadi ada 3 lah yang saya nampak di sini. Kalau yang pernah belajar ke ataupun cikgu sains ke, dia biasa dengar kan dipanggil hipotesis kan, iaitu jika dengan maka. Jika kita buat posting, niat kita betul,
posting kita bagus, energi dan image kita betul, kita akan mendapat prospek. Okey, yang pertama dia memang nak result. Okey, dan juga mudah untuk proses closing. Macam saya lah, saya rasa macam saya ni memang saya kalau saya jadi coach lah maksudnya, memang saya memang berminat untuk nak dapatkan result untuk turunkan berat macam tu. Okey, jadi bila saya jadi coach ni, jadi memang saya kena betulkan niat, okey, posting, okey, kena bagus, okey, kita ada energi. Kemudian kita kena commit dengan program yang kita buat ni lah. Kemudian beri kerjasama dan aktif dalam grup. Sebenarnya dia ada kaitan. Modul 1 dia ada kaitan dengan modul 2, 3 dengan 4. Dia beri kesan. Bila masa kita buat posting awal lagi, yang 3 perkara ni dia akan beri kesan kepada modul 2 hingga modul 4. Memang ada kaitan di situ. Okey. Seterusnya. Okey, yang ini persediaan sebelum membuat posting. Sebelum ni pun kadang-kadang saya buat posting macam apa sesuka hati jugalah. Bila saya terlintas nak buat, saya buat. Apa yang saya nak share, saya share macam tu kan. Tapi sebenarnya kalau nak ikutkan peringatan untuk saya jugalah. Jadi kita bersedia. Okey, bersedia sebelum membuat posting. Okey. Seterusnya. Okey, yang pertama ialah tentang mind rehearsal kita, minda kita. Okey, kita kena latih minda kita. Dan memang selalu saya dengar lah Zoom, dia kata kita kena bayangkan. Jadi bila kita bayangkan apa yang kita nak, hasilnya, macam tu. Lebih kepada macam dream board tu kan, macam kita bayangkan. Kadang-kadang kita rasa macam tak logik apa yang kita bayangkan. Tapi kalau kata Allah nak bagi tu, memang kita dapat. Okey. Sama juga dengan posting. Macam posting ni, kita kena bayangkan kita berjaya menarik ramai orang. Okey, kita berjaya menarik ramai orang untuk baca. Macam saya ni, bila saya buat WhatsApp status tu kadang-kadang memang sampai dalam 10 minit pun kadang-kadang sampai 50. Saya rasa macam, ramai juga yang baca. Kan? Jadi kita, kita ingatkan macam bila kita share tu, sekadar orang tengok ataupun kita share sekadar suka-suka macam tu kan. Tapi sebenarnya memang ada yang baca. Okey. Jadi apa yang kita kongsi tu dia beri nilai. Mungkin setengah orang bila dia baca tu memang ada manfaat. Dan setiap orang tu tak sama. Okey. Dan dia akan beri kesan pada yang membaca. Dan mungkin kadang-kadang yang kita sharing tu ada boleh menimbulkan kesedaran. Ya. Okey, teknik bayangan kan. Kita bayangkan ya. Kita menarik prospek untuk menyertai program. Kita bayangkan yang kita nakkan yang membaca tu ramai, dan kita bayangkan yang kita nak menarik ramai orang untuk baca apa yang kita sharing. Kemudian dalam masa yang sama kita bayangkan kita boleh beri nilai, manfaat dan juga impak. Okey, dan juga kita nak menarik prospek untuk menyertai program. Okey. Okey, seterusnya yang kedua. Okey, tentang feel good. Sebab itu masa kita buat posting, emosi kita kena stabil. Emosi kita kena gembira, kena tenang. Bukan dalam keadaan kita marah kan. Selalu saya dengar dalam Zoom pun ada yang mengatakan kalau kita closing pun dalam keadaan emosi tak stabil, macam susah sikit lah macam tu kan. Jadi satu cara yang ini memang saya buat lah. Okay. Untuk rasa feel good ni, satu caranya ialah satu, bersyukur. Coach Tiriza selalu beritahu lah yang senaraikan list. Memang kami buat lah untuk grup kami ni. Setiap pagi tu dia kata senaraikan 10 kesyukuran. Senaraikan setiap hari. Okay. Kemudian yang kedua tu bersedekah. Yang ini sebab saya sendiri memang ada grup kembara sedekah. Saya antara salah seorang admin lah. Sebenarnya ini sebelum saya join Herbalife lagi. Okay. Jadi saya teruskan sampai sekarang, cuma kadang-kadang mungkin dari segi kekangan masa lah, sebab dalam admin ni kami tak ramai. Dalam lelaki 2 orang, Abang Jamil dengan Wazini, yang perempuan saya, Dr. Gigi, Dr. Azizah, penyelidik asrama, Zulfa dan juga Fifi. Memang kami 6 orang, tapi Alhamdulillah memang orang kata sambutan tu sangat menggalakkan lah.
Sebab bila kita niat untuk bersedekah ni, kita berkongsi rezeki. Sejak join Herbalife ni, memang saya dah start 2 bulan saya rasa, saya dah buat setiap income yang saya dapat tu memang 10% untuk saya masukkan dalam grup ni untuk Kembara Sedekah. Jadi memang Kembara Sedekah ni memang untuk satu Malaysia pun ya, satu dunia pun ya, sebab Palestin pun kami bagi juga. Jadi memang kita berkongsi rezeki. Jadi memang terima kasih kepada kawan saya lah yang banyak menyumbang tenaga. Sejak bila dah join ni, saya dari segi masa tu agak kurang, tapi memang saya memang support lah. Okay. Salah satu cara kita untuk feel good, okay, kita berkongsi rezeki. Okay, seterusnya yang ketiga, ini pun macam bayangan juga, iaitu dream coaching. Kita bayangkan kita nak coaching yang macam mana. Kita nak contohnya kita nak coaching yang komit dengan program. Kemudian ikut meal plan. Kemudian dengar kata. Ikut apa yang kita ajar. Kemudian dapat result. Mudah di-upgrade. Itu yang kita bayangkan. Semua saya rasa yang coach yang dalam ni memang kita berhajatkan. Kita perlukan atau kita impikan coaching yang macam ni. Tetapi ikut pengalaman saya lah, kadang-kadang rezeki juga kan, kita dapat dream coaching, tetapi ada juga yang klik-klik. Tu saya tak nafikan lah. Jadi biasa, lumrah, cuma kita kena bayangkan, okay? Dream coaching yang kita perlukan ataupun yang kita mahu. Okay, yang keempat, whole image. Maksudnya kita pegang pada image ni, kita letak pada minda kita ni, bila leads masuk, leads yang masuk tu ikut yang dream coaching yang kita nak. Okay, kita memang saya rasa dalam ni memang semua mengharapkan bila kita buat sharing, yang leads tu baca dan dia nak bertanya dan dia berminat. Okay, jadi kita memang mengharapkan yang macam itulah, kita image tu yang kita kena pegang betul-betul. Okay, kemudian seterusnya, cara-cara untuk mendapatkan lead. Sebenarnya yang ini maaf ya kepada Coach Yana, sebab saya rujuk YouTube suaminya juga, modul 1 ni saya ambil yang ini je lah, yang lain saya tak tiru. Okay, cara-cara untuk mendapatkan leads yang disenaraikan oleh Coach Yaman tu ada 6 lah yang ini. Tapi saya tak akan sharing yang semualah. Saya sharing tentang yang pertama sahaja, iaitu WhatsApp status. Sebab yang saya sempat buat ini sahaja. Okay, seterusnya. Okay, yang ini. Okay, saya hanya sharing tentang WhatsApp status. Okay, gambar posting yang efektif. Sebenarnya kita ni manusia biasa, memang semua nak yang cantik, yang menarik kan. Jadi termasuk gambar yang kita sharing tu pun kalau boleh memang kita kalau boleh kita nak pastikan gambar tu yang memang efektif, gambar tu yang menarik, dan apabila orang tengok dia akan berminat untuk meneruskan pembacaan dia lah. Okay. Jadi bila kita share gambar, kita hanya ada beberapa saat je. Sebab kadang-kadang bila kita share tu kadang-kadang mungkin ada terbanyak sikit dan sebagainya. Kadang-kadang yang prospek yang baca tu dia tak ambil masa yang lama lah. Okay, jadi dari gambar yang menarik je yang dia akan meneruskan kita punya posting tu. Dia akan tengok lagi. Ataupun kata gambar pertama pun dah tak menarik minat dia, dan dia akan stop di situ lah, dia tak akan teruskan sampai habis. Okay, jadi di sini saya nak share sikit pelbagai jenis gambar yang kita boleh gunakan. Okay, yang pertama, gambar personal. Okay, yang saya selalu share dalam WhatsApp status saya, yang berkaitan dengan diri sendiri bersama keluarga ataupun rakan-rakan. Setiap Zoom yang saya join, saya akan gambar selfie. Sebab mungkin dalam Zoom kalau yang perasan lah, biasanya memang saya seorang lah yang tengok Zoom yang kalau macam ni. Tapi kalau melibatkan yang event besar, awak akan turut serta dan kami akan tengok menggunakan televisyen lah di ruang tamu.
Jadi sebab itu kita boleh selfie. Bila gambar tu yang lebih sama besar dengan kita kan. Jadi saya boleh selfie lah dan memang saya share gambar-gambar ni. Okey, dan kita kongsi apa yang kita buat sebab kita nak prospek yang baca tu percaya dengan kita. Okey. Yang ini yang bersama dengan PT Coach Iman, yang itu saya pun tak berapa kenal lagi dia punya tu kan. Okey, yang bawah tu Coach Fatin lah, Fatin Najwa tu saya kenal. Okey, kemudian aktiviti saya pergi sekolah, okey, bersama anak murid, kadang saya share jugalah. Okey, gambar personal. Okey, tujuannya untuk membina kepercayaan kita, prospek kepada kita. Okey, kemudian yang kedua, okey, yang saya biasa saya sharing lah dalam WhatsApp status saya, apa yang saya breakfast, snacking, lunch, dinner masa awal-awal tu saya join program bulan 11. Masa bulan 11 tu saya dah sharing dah. Jadi masa bulan 11 tu saya sharing, memang ada kawan-kawan yang bertanya, minum apa, makan apa kan. Jadi macam pertama kali dia tengok kan, jadi macam agak pelik lah. Okay. Memang akan ada kawan-kawan kita yang baca tu dia akan respon. Ya. Sebabnya bila memang saya cakap terus terang lah yang diet kan. Tapi kan tanggapan orang diet ni selalunya orang kata tak boleh makan nasi. Jadi itu gambaran yang di luar tu lah, orang luar kan dia faham macam tu. Jadi kita tunjukkan yang kita boleh makan nasi walaupun dalam keadaan diet. Ini antara gambar-gambar yang saya dalam grup saya yang saya share dalam WhatsApp status lah, beberapa jenis makanan, breakfast, snacking, okay, supaya yang prospek yang baca tu dia nampak. Okay. Yang ketiga, yang ini saya rasa memang biasalah. Kebaikan coach akan sharing testimoni sama ada di sendiri, coach kita ataupun dalam grup kita. Biasa kan masuk bulan baru dia akan buat before after kan. Yang ini yang terkini lah, yang raya baru ni. Jadi kebetulan yang dua-dua ni memang coach saya lah. Kalau yang tahu tu macam Coach Prem tahu kan, yang tu Munirah kan, Kak Ida, yang sebab saya pernah bersama dalam grup coaching Coach Prem sebelum ni. Jadi saya share dan dua orang ni adalah antara orang yang memang nampak result lah. Jadi dia tunjuk yang baju merah tu baju yang sama, tapi orang yang sama, cuma fizikal dah berbeza kan. Jadi kita nampak, kita nak menarik minat, termasuk yang sebelah yang baju kuning tu. Jadi kemudian selain daripada gambar testimoni, kita boleh share juga yang screenshot. Maksudnya baru-baru ni ada doktor dalam grup kami yang dia bukan luahkan lah, maksudnya dia share pendapat dia. Dia kata dia tak pernah turun berat. Dalam masa 14 hari tu dia dah turun 3 kilo seorang doktor walaupun dia sibuk. Jadi itu yang saya buat screenshot, saya share dalam WhatsApp status saya. Okay. Kemudian ada seorang coach saya pun bacaan gula dia rendah. Dah turun dia kata. Biasanya 19 tak turun-turun. Tapi sekarang tinggal 6 dia kata. Tak sampai sebulan lah dia join macam tu kan. Jadi kita rasa macam sesuatu yang sebenarnya boleh bantu orang di luar sana yang masih tercari-cari program diet. Okay. Dan tujuan kita share ni sebenarnya untuk meningkatkan kepercayaan dan bukti. Kadang-kadang kan orang selalu tanya apa buktinya kan. Biasalah kita saya yang dah lebih 5 bulan lah dalam program ni pun saya biasa jugalah dengar orang selalu bertanyakan bukti. Kalau kami di sekolah tu evidence lah. Okey, seterusnya yang keempat. Okey, ini antaranya iaitu promosi program. Saya rasa yang coach lain pun biasa buat kan, berkaitan program yang kita tawarkan. Pada saya sangat beruntunglah sebab saya hanya meletakkan gambar. Jadi yang ayat-ayat semua tu biasanya dah ada yang buat kan. Jadi terima kasih banyaklah kepada coach yang dari grup edit team, BTBC dan sebagainya tu ya. Sebab saya bab yang ini memang saya kurang arif. Tapi copy and paste tu insya-Allah boleh lah. Cuma nak membuat tu tak tahulah berapa lama nak siap kan.
Jadi bila kita sharing macam ni, kita dapat, kita kongsi, kita boleh tunjukkan dengan prospek yang kat luar sana. Okay. Kita menawarkan program. Sekarang ni saya bila saya buat macam ni, itulah hikmahnya bila saya sharing macam ni, saya study. Bila saya study, saya pun nampak, sepatutnya kena buat gini-gini kan. Jadi saya pun buat perubahan lah untuk saya punya WhatsApp status tu. Okay, setiap penghujung, memang saya akan buat promosi program berdasarkan yang ikut tadi. Tapi tak adalah ikut urutan kan, tapi ini memang akhir lah. Okay, seterusnya. Okay. Dalam WhatsApp status juga memang biasa kita akan ambil fakta, simpul dan juga tips-tips yang kita mudah untuk difahami dan macam praktikal. Maksudnya yang baca tu dia boleh amalkan, dia boleh buat, ada tindakan. Jadi kita hanya share sahaja. Okay, kadang-kadang dia tak nampak. Dia rasa macam ada orang pernah beritahu dengan saya, dia kata badan dia besar lah, tapi dia kata dia sihat. Jadi bila dia sihat, maksudnya dia kata dia tak perlu kuruskan badan. Sebab dia rasa dia dah selesa walaupun badan dia besar. Sebab tak ada penyakit. Itu yang kita nak kena, kita bukan nak tunjuk pada yang di luar sana dunia kita pandai ke apa, tapi kita nak berkongsi, mungkin ada sesuatu fakta ataupun tips yang kita harapkan yang di luar sana yang kenal kita tu dia boleh buat sesuatu demi kesihatan diri sendiri kan. Okey, seterusnya yang keenam. Okey. Ini yang saya buat jugalah. Macam hari ni kan BTO, biasa saya akan share lah dekat WhatsApp status kan, okey, aktivitinya. Okey. Sama ada aktiviti kita, macam hari tu kan ada skin party, ini topik IBC ni topik dalam group coaching, okey, yang OBC. Jadi memang saya akan share dalam WhatsApp status lah dan juga HRD kan. Selain daripada dalam grup dah ada sharing, tapi kita sharing juga dengan prospek yang rakan-rakan kita yang tak join dalam program. Sebab kadang-kadang memang dia tak nampak apa yang kita buat. Jadi itulah peranan kita, antaranya kita share je. Saya memang peganglah pada ayat-ayat yang selalu dalam Zoom kan. Kita share je apa yang kita buat, apa yang grup coaching kita buat, topik, kalau ada yang macam isu penting, memang saya akan share juga dalam WhatsApp status. Okay, event, bersenam, okay, skin party macam tu. Sebab tunjukkan kepada yang prospek kat luar tu, antara aktiviti, kadang-kadang ada prospek yang dia tengok, mungkin dia jenis yang suka bersenam. Ada yang suka skin party. Nanti okay, Herbalife pun ada skin party. Ingatkan diet je. Jadi kita nampak kat situ kan sesuatu perkara baru yang orang lain memang tak tahu. Okay, seterusnya. Okay, ini penghargaan. Yang penghargaan ni yang memang saya buat sejak saya jadi supervisor lah. Januari tu, berdasarkan pengalaman bulan 11 dengan bulan 12 saya join program. Okay, setiap kali treatment bulan pertama tu memang saya bagi hadiah kepada coach saya sebagai tanda tanda penghargaan sebab mereka macam menyokong kita kan. Jadi kita menghargai kita punya coach. Dan kebetulan rezeki saya ada 3 orang coach yang menang dalam pertandingan turun berat. Yang pertama tu Kak Idah tu masa tu dia dapat bulan 1, masa tu saya baru jadi supervisor. Memang dia senior saya lah, tapi sebab masa tu kan saya belum supervisor, jadi dia bawah sponsor saya lah, Coach Noor. Alhamdulillah dia dapat nombor 2. Okey, kemudian yang Ida tu pun yang ini memang masa ni saya dah jadi supervisor lah, jadi dia dapat nombor 2 juga. Jadi memang dia komitmen lah, memang komit betul dengan kita punya program, memang update. Memang yang 5 kali sehari tu memang dia update, memang tak pernah miss. Walaupun dua-duanya kerja kan. Kemudian yang antara lain tu beberapa sama ada saya yang memberi ataupun mereka yang memberi, macam tu. Jadi yang gambar tu macam
yang depan yang pegang kek tu kan. Jadi ada yang memberi minyak, kek, dan juga saya memberi. Maksudnya kita berkongsi. Saya punya pegangan, saya punya prinsip saya antaranya kita berkongsi rezeki. Itu yang saya buat. Bila kita ada rezeki lebih, kita kongsi. Sebab pada saya tak salah. Sebab kita sendiri suka dihargai dan orang lain pun suka dihargai. Okey, jadi sama-sama kita berkongsi rezeki. Okey. Okey, seterusnya. Okey, ini beberapa contoh lah yang sempat saya screenshot lah yang memang berminat berdasarkan WhatsApp status. Okey, sebab peringkat awal tu saya join program bulan 11. 20 November tu kan bila saya sharing dalam WhatsApp tu kan, jadi memang ada yang bertanya. Kan dia tanya, tapi sebab yang bertanya tu kawan kita, jadi kita pun memang jawab pun lebih kurang, bukan lebih kurang apa, maksudnya kita jawab dengan kawan, bukan jawab secara rasmi ke apa kan. Bergurau, betul Kak. Jadi bila tanya busy ke, busy sikit je saya katakan. Itu saya sajalah gurau lagi kan. Dia tanya dengan saya kan, tengah diet ke? Lepas tu dia minta tips. Nampak kan? Jadi saya dengan yang ini, kawan saya ni memang kami satu kelas masa form 6 dulu di Stama lah, sekolah Ustaz Azman dulu kan. Saya tak sempat dengan Ustaz Azman, tapi saya pernah belajar di situlah. Jadi bila kawan saya tanya minta kongsi tips kan, memang saya gurau. Saya kata kena bayar tau, sebab saya dengan kawan kan orang Perak juga, jadi guna bahasa Perak lah, memang tulis pun macam tu lah. Okay. Jadi dia pun sama, amboi kena bayar juga ke, macam tu kan. Jadi kita nak tanya soal jawab, santai je, betul Syahidah Yahya. Okay. Jadi dia kata makan beras perang apa semua kan, jadi di situ kita sharing apa yang kita buat. Okay. Kemudian yang 25 November ini saya masih lagi dalam bulan pertama saya dalam program. Saya memang tak tahu apa-apa masa tu. Saya cuma sharing aja sebab sponsor saya selalu beritahu sharing je dalam WhatsApp status kan. Jadi saya pun sharing je lah. Jadi yang 25 November tu salah seorang daripada ibu anak murid saya. Kan produk apa ni cikgu, dia tanya gitu kan. Saya memang kita tak tahu apa-apa. Jadi memang saya jujur. Saya kata Herbalife, saya katakan memang saya cakap direct. Semua orang kan sebut Herbalife kan macam produk mahal apa semua kan. Tapi memang saya terus jawab. Saya kata Herbalife. Betul. Tapi bila dia kata nak kurus kan, nak kurus ni kan, ya betul. Ya, kata mahal. Pada yang pernah cubalah dia kata mahal. Tapi kalau yang tak pernah cuba tak tahu harga kan. Cuma dia punya trigger dia tu kat situ bila dia kata dia nak kurus. Dia berminat. Jadi kadang-kadang ayat yang kita guna tu kadang-kadang kita rasa macam biasa, tapi pada orang yang baca tu macam luar biasa. Bukan luar biasa apa, sebab macam menarik minat dia kan. Tapi masa ni memang saya tak ada buat crossing apa-apa lah. Ayat saya, Coach Noh selalu pesan bagi tahu dengan prospek ni kalau berminat saya bagi nombor yang ni nama Ida kan. Saya bagi nombor Ida ni dekat Coach Noh sebab dia trigger tengok Coach Noh punya before after. Itu gambar before after Coach Noh tu saya share ya. Sebab masa ni kan saya baru join program. Saya bulan 11 tu, 1 bulan tu saya hanya turun 4.9. Masa jacket pun saya pernah cakap dengan Kak Yat kan. Saya pernah tanya, Kak Yat saya baru turun 4.9 kilo je, sikit. Saya kata macam tu. Tapi ayat Kak Yat tak sikit, banyak. Sebab dia kata nak turun 1 kilo pun kalau tak betul-betul memang kita tak akan dapat turun. Dia kata macam tu kan. Jadi saya, betul juga kan. Sebab kita tak ada pengalaman. Sebenarnya macam tu. Jadi bila Kak Yat kata macam tu, betul juga kan. Baru kita nampak bila orang cakap macam tu. Jadi memang saya pegang kata-kata tu lah. Bila sebab saya share gambar coach saya, Coach Noh kan. Saya tak share gambar saya sebab saya kata sikit. Pada saya kalau testimoni tu mesti untuk orang yang dah turun banyak kilo, 10 kilo, 20 kilo kan baru orang nampak.
Tapi yang macam saya yang baru turun sikit ni, macam saya rasa belum sampai tahap untuk orang tengok macam tu. Okey, jadi memang saya bagi dengan Coach Noh lah nombor Ida ni. Okey. Kemudian yang ketiga tu dengan Kak Ida kalau saya tak silap, sebab Kak Ida ni sebenarnya tidaklah bersama mana, tetapi sebab dia seorang yang jaga kesihatan, kemudian dia bila masalah dia sama dengan saya juga, iaitu naik tangga sekolah ni semput. Saya pun dulu macam tu juga kan. Jadi kadang-kadang ayat kita guna tu kadang memang kena dengan prospek yang membaca. Okey. Kemudian yang keempat tu, ini yang terbarulah. Saya ingat bila WhatsApp status ni, yang baca ni kawan-kawan kita yang kita kenal. Tetapi macam yang keempat ni, yang baca ni isteri kawan saya. Sebab dulu kan saya belajar di saya belajar di UMS kan. Saya sama belajar di UMS sama dengan Coach Syarif lah, UMS kan. Tapi saya ambil yang luar pendidikan luar UMS. Jadi dia bila saya tanya sebab dia kata dari Sabah kan. Saya kata macam mana memang saya tanya macam mana dia dapat tahu tentang saya yang saya dah turun berat. Sebab sebenarnya saya tak kenal kan. Sebab dia guna nombor dia sendiri. Sedangkan dia tengok saya guna handphone suami. Tapi bila dia tanya dengan saya tu guna handphone sendiri kan. Jadi saya rasa macam betul yang saya tanya tu dapat tahu program diet dari mana. Dia kata isteri kepada mak. Mak tu kawan saya masa saya belajar UMS lah. Kami belajar psikologi kaunseling. Jadi kami belajar sama-sama. Jadi isteri dia, baru saya tahu. Kan? Jadi maksudnya prospek yang baca ni kadang-kadang kawan kita. Mungkin pasangan, mungkin adik-beradik, dan memang saya ada satu orang lagi yang isteri juga yang membaca kan. Jadi tak apalah, kita sharing je. Okey, seterusnya. Okey, ini yang sempat saya buat lah. Sebenarnya coach saya, NC saya taklah sebanyak coach-coach yang lain. Okey. Sebab saya hanya bulan 1 saya jadi supervisor kan. Bulan 11 tu saya join program. Itu pun sebab saya melihat WhatsApp adik ipar. Bukan daripada WhatsApp coach saya. Coach Noh tak pernah share gambar dia dengan saya. Saya hanya tengok perubahan dia melalui WhatsApp adik ipar saya yang lain lagi. Jadi saya rasa trigger kan. Saya tengok ni kakak ipar saya ni dah kurus ni kan. Padahal dia tak pernah share pun. Okay. Kemudian bulan Disember tu bila bulan 11 saya sharing, bulan 12 tu saya bawa 5 orang untuk join program. Berdasarkan WhatsApp status lah. 3 orang WhatsApp status, yang 2 orang tu adik saya sendiri dengan isteri dia lah. Okey. Jadi Januari 5 orang. WhatsApp status seorang je. Yang ini dah pindah kepada Facebook pula. 4 orang. Okey. Tetapi keseluruhannya saya lebih kepada WhatsApp status. Okey. Sebab lagi satu pada saya lebih selesa, saya lebih mudah untuk menggunakan WhatsApp status ni. Okey, kalau kita tengok pun memang saya tak nafikan, sebab Coach Ina pun pernah cakap, sebab itu kita kena dapat NC yang ramai, sebab belum tentu NC semua tu yang kita dapat tu dia akan rejoin. Macam saya lah, kadang-kadang bila NC 5 yang join tu 3 orang je kan, jadi tak semua. Okey. Walaupun tapi saya bersyukurlah yang bulan Jun tu 10 orang, tapi saya 3 refer, saya dapat 7 daripada senior saya, 8 orang yang rejoin. Alhamdulillah lah, maksudnya macam ramai jugalah pada saya. Okey, seterusnya. Okey, ini untuk rumusan modul ni. Okey, sebenarnya sebelum kita ada NC, dia sebenarnya followers kita, dia tengok je apa kita buat. Dia bila dia tengok sekali tu kan, dia rasa lepas ni mesti akan ada sharing macam ni, mesti ada sharing sesuatu yang dia rasa macam seronok kan. Jadi dia akan jadi audience kita lah. Sebab yang saya nampak anak saya selalu cakap, dia kata mama ni baru share 10 minit je dah 50 orang yang baca WhatsApp status tu kan. Kalau dia kata baru 10 minit kan, kalau satu hari tu sampai besok kan 4 jam kan.
satu hari tu kadang memang lebih 100, kadang 150 pun ada. Tu yang kadang, tapi saya tak sempat lah tengok siapa yang baca kan. Ikut keadaan. Kalau saya nak tengok, saya tengoklah siapa yang rajin baca WhatsApp status saya tu. Okay. Kemudian yang ini memang saya begitu tadi kan, sebab saya rasa simple dan saya boleh apply setiap hari. Dan untuk mudahkan saya, Coach No, sponsor saya pun pernah beritahu, sebenarnya saya buatkan WhatsApp status ni, kemudian kan saya share je dalam Facebook story dan juga IG stories. Sama je, benda yang sama, saya share balik. Jadi saya tak langsung dalam Facebook pun ada, dalam IG pun ada, cuma dalam stories lah. Jadi bukan dalam bentuk kalau yang Facebook tu, kalau IG tu feed kan. Jadi sebab saya andaikan macam hari ni memang ada pula yang dia messenger kan, sebab dia kata dia tengok Facebook story saya. Jadi itu yang saya buat sekarang. Jadi secara langsung saya ada 3 medium, walaupun sebenarnya simple lah, yang saya nampak simple. Okey, jimat masa betul Mami Umar. Okey, seterusnya. Okey, saya rasa untuk modul 1 tu setakat itu saja. Cuma yang saya nak sharing sikit, apa yang saya dapat selepas saya join program. Sebab saya rasa memang saya masih baru. Okey, kalau ada soalan boleh terus tanya ya. Kalau saya boleh jawab, saya jawab lah. Kalau saya tak boleh jawab, saya ada sponsor saya Mami Umar kat sini. Mentor saya Mami Umar dekat sini. Sifu saya Kak Yat ada. Sponsor saya pun ada rasanya, jadi saya boleh minta tolong nantilah. Okey, antara pengalaman yang saya dapat selepas saya join program, okey, saya rasa satu perkara yang sangat barulah buat saya, sebab saya memang berubahlah 360 darjah dari segi masa. Kalau dulu memang aktiviti masa tu macam terbuang macam tu je. Ibarat macam kata Pak Yang, kita rancang sampai malam. Tak jadi apa pun. Macam tu lah saya dulu. Tapi selepas saya join program ni, saya rasa macam banyak benda baru yang saya dapat. Memang saya rasa sangat bertuah lah. Okey, seterusnya. Sikit-sikit saya share lah. Okey, yang pertama sekali bulan Januari tu kan saya jadi coach kan. Sesuatu perkara yang saya tak pernah jangka. Saya memang dengan join program ni memang nak sihat. Sebab kami ada masalah berat badan. Target memang dapat kuruskan badan pun dah cukup. Bersyukur. Itu sahaja. Memang tak ada niat lain. Tapi sponsor saya ni memang pandai lah. Sebab kita ada cikgu kan sponsor saya ni. Ayatnya mudah saja. Kalau ada Zoom, dia tak paksa saya tengok. Tapi dia kata tengok je. Dia kata macam tu kan, tengok je. Jadi kan saya ni mungkin soalan yang dengan cakap pun agaknya. Jadi memang saya, saya tengok. Sebab saya ni memang tak pandai tipu kan. Saya kata, saya tengok. Jadi memang kebaikan Zoom saya tengok. Kalau yang tak tahulah ada yang kenal dengan saya ke tidak, memang saya antara orang yang rajin tengok Zoom masa tu. Jadi untuk join supervisor ni sebenarnya saya belum berminat juga, tapi Coach Siti Rizul memang selalulah bertanya kan, mula junior coach apa semua kan, memang saya kata macam saya suka share plate masa tu, macam apa yang saya masakkan dengan Wak tu saya suka share, sebab biasanya Wak dia rajin masak. Kan saya kata saya dalam CP tu saya pernah cakap kan, Wak rajin masak, saya rajin makan kan. Jadi bila Wak yang masak apa semua kan, saya yang akan buat photogrid. Kemudian saya share dekat group. Memang Wak antara orang yang rajin selfie untuk breakfast. Dia memang sampai coach semua kenal lah. Dia dah untuk sebab lelaki kan tak ramai join program. Jadi dia antaranya yang dia memang suka. Mungkin Wak memang supporting sebab dia memang suka dia memang suka selfie. Dia memang satu lagi mungkin sebab tentera agaknya. Jadi dia disiplin tu memang kuat lah bila, dan dia dengar cakap kan, maksudnya kalau kata selfie, dia punya cara macam tu kan. Jadi saya dapat pengalaman baru lah untuk jadi coach. Setelah dipujuk oleh CS ya. Coach saya pun, Coach No pun ada ni, tapi sebenarnya yang saya setuju apabila saya bulan 12 tak silap ada event
saya dengar Coach Rudy, dia cakap apa saya macam terus saya kata betul juga kan, saya jadi okey lah, saya tu yang bila esoknya si tanya untuk jadi supervisor, saya setuju. Ayat apa saya tak ingat yang Coach Rudy cakap apa, tapi memang saya rasa macam saya setujulah apa yang Coach Rudy cakap masa tu event tu. Okey, kemudian seterusnya selain menjadi coach, ini antara pengalaman yang saya tak pernah jangkakan. Memang MC ni bukanlah perkara baru. Sebab kalau di sekolah tu memang saya biasalah jadi MC, tapi lain. Situasinya tak sama. Okey. Memang saya banyak belajarlah dengan coach masa yang BTPC ni, memang saya rujuk dengan coach Jirizol lah. Dan juga Coach Mai masa tu bantu kan, siap buat Zoom sekejap, nak cakap, memang saya macam blur, tak tahu nak guna ayat apa dan sebagainya. Memang saya banyak belajar lah. 26 Februari, Januari saya jadi supervisor, 26 Februari kena jadi MC. Memang sebenarnya memang menolak juga kan, tapi saya sahut cabaran tu. Kemudian bulan Mei, MC yang School of Success tu, ini Coach Liz banyak bantu, Coach Izan kan. Jadi saya ambil cabaran tu lah. Okey. Kemudian selain MC, saya juga dalam selepas saya join ni juga, yang ketiga saya menjadi panel, OCP. Masa ni next yang ketiga. Masa ni Coach Noor, ini coach sponsor saya lah, Coach Noor ni, dia diminta untuk menjadi speaker kan, jadi dia minta saya di panel dia masa ni. Sebab saya fikir, panel tak apalah, sekejap je 5 minit. Saya setujulah yang ni. Kemudian setelah saya jadi panel, saya pula dijemput jadi speaker pula 10 Julai. Ini pun samalah dengan Coach Hafizah. Terima kasih banyak pada Fizah lah sebab membantu. Macam Coach Syarif jugalah, 2 kali dia bertanya dengan saya. Tapi kali pertama saya menolak sebab masa tu saya minggu tu saya dapat dos pertama untuk vaksin. Jadi saya menolak dengan cara baiklah sebab saya takut saya tak sihat masa minggu tu. Jadi saya orang kata dapat sendirilah masa tu kan. Tapi yang kali kedua ni 10 Julai ni macam saya tak ada alasan. Saya kata yes lah pada Coach Fizah untuk jadi OCP. Dan terima kasih juga pada panel 2 orang yang coach saya yang bersedia untuk jadi panel lah pada hari itu 10 Julai. Itu Kak Ida dengan Ida. Walaupun Ida ada cabaran lain masa itu, tapi alhamdulillah lah semuanya lancar. Seterusnya ini antara satu momen yang saya tak boleh lupa lah saya sebenarnya saya tak tahu kenapa orang lain excited dengan 5K press talk ni, sebab mungkin saya tak nampak sebenarnya kan. Jadi bila saya dah join sekali, yang buat saya macam semangat, saya dapat 4 kali 5K press talk, alhamdulillah lah. Bulan lepas saya tak qualified. Saya semangat bila dengar sharing daripada Pak Yang. Bila saya tak dapat yang Pak Yang punya press talk bulan Mac tu, saya rasa macam kecewa sebab saya tak dapat 5K untuk bulan Februari. Tapi saya usaha untuk dapatkan bulan Mac tu. Saya akhirnya saya layak qualified juga untuk yang Pak Yang. Seterusnya untuk Fatina Chua, Coach Rudy dan juga yang dari Kemboja tu kan, Coach Choli. Saya dapat. Saya rasa macam sesuatu yang saya rasa tak semua orang rasa bertuah lah untuk dapat ni. Jadi saya rasa mungkin dan sekarang ni bila join ni yang saya nampak sebenarnya apa yang berlaku bukan kebetulan. Memang ada sesuatu yang Allah nak tunjuk kepada kita. Itu yang saya nampak sekarang lah. Memang kita terpilih macam tu. Seterusnya selain benda tu yang baru ni lah, saya qualified untuk train the trainer. Terima kasih banyak kepada coach, semua coach yang terlibat. Memang saya nampak sesuatu dan kena buat tindakan lah memang saya rasa macam best lah. Itulah saya pernah cakap dengan Coach Siti, saya kata saya tak boleh bayangkan secara offline, sebab secara online pun saya rasa dapat sesuatu macam semangat tu lain.
Tapi bila secara apa offline online macam ni pun saya rasa dapat macam memang best yang tak boleh kita nak bayangkan. Itu je lah yang saya nampak lah. Terima kasih kepada semua tim yang handle ni lah, tim the trainer. Saya tak berapa nak menyebut nama-nama banyak sangat kan training semua ni kan, tapi saya beransur-ansur untuk saya tahulah. Okey, seterusnya. Okey, yang ini kenapa saya memilih Herbalife. Kalau saya ingat balik, sebenarnya saya pernah menggunakan Herbalife. Masa tu saya di Sabah, tapi saya rasa masa tu baru mula diperkenalkan. Jadi tak ada panduan, tak ada apa semua kan. Harga pun memang kata mahal lah masa tu, dan saya beli di Sabah masa tu, yang jual tu saya tak ingat orang putih ke apa kan, tapi memang dia speaking lah, jadi tak faham. Jadi tak adalah saya beli sekali tu je. Lepas tu dah tak konsisten lah. Okey. Yang saya kemudian saya guna yang sekarang ni bila saya nampak yang Coach Noor lah, bila perubahan pada sponsor saya, sebab nampak perubahan pada diri dia dan juga ini antara adik-adik saya. Okey, sebenarnya kalau tengok yang Sweet Memory, gambar yang Merah Highland tu dengan gambar yang biru di bawah tu, sebenarnya itu gambar arwah adik saya. Dua-dua yang adik saya meninggal muda sebab sakit penyakit. Jadi sebab itu yang saya rasa macam saya kena buat sesuatu, sebab saya memang badan besar kan. Sedangkan yang dua orang adik saya ni bukan badan besar pun, tapi kalau Allah kata nak bagi kita sakit, kita tak boleh nak kita bukannya tak terima kan. Kita terima yang Allah dah berikan kepada kita kan, tapi kita kena usahalah ikhtiar. Itu yang kami buat. Jadi bila arwah adik saya berdua ni meninggal, memang sangat terkesan lah, sebab kita yang tua, bukan tua lah, maksudnya tua daripada adik kita kan. Jadi masih diberi peluang. Okey, kita gunakanlah masa yang ada. Dan arwah mak saya pun meninggal pun sebab sakit. Yang duduk atas wheelchair tu itu abang saya yang sulung yang ada, dan dah meninggal juga sebab sakit. Jadi family saya, kami memang adik kami ramai, tapi itulah bila Allah nak tunjuk kan, sakit ya. Jadi Allah lebih sayang. Ayat saya itulah, siapa yang pergi muda Allah lebih menyayanginya. Itu yang kita kena terima lah. Okey. Okey, seterusnya. Okey, terlebih dahulu saya nak minta maaf dengan mentor saya, Coach Tirizo. Saya ambil gambar tanpa izin. Ini gambar terbaru kan, gambar raya dia. Okey. Dan juga gambar sponsor Coach Noor dengan family dia. Okey, terima kasih banyak sebab melayan kerenah saya dengan Wak lah. Okey. Dan juga pada Pak Yang dengan Mak Yang, memang saya banyak terinspirasi lah dengan Pak Yang dengan Mak Yang, sebab aura tu lain macam. Memang saya rasa macam dan Wak kalau Zoom dengan Pak Yang memang ditunggu, tapi kalau dengan yang lain tu macam susah sikit lah. Itu yang saya boleh cakap lah. Okay, saya tak paksa. Kalau Wak rasa dia nak tengok, dia tengok. Tapi kalau dengan Pak Yang tu, dia semangat dia lain. Mungkin sebab sama-sama tentera agaknya kan. Okay, seterusnya. Okay, saya rasa untuk saya hari ini, okay, kami family kecil, 3 beranak saja. Kos mahal untuk kekal sihat, tapi lebih mahal bila dah sakit. Itu yang memang saya pegang lah. Dan terima kasih banyak-banyaklah kepada semua yang pernah membantu saya sampai ke tahap hari ini. Okay, dan terima kasih juga kepada yang menghasilkan modul tu, mastery 4 modul ya, sebab saya baca sikit di depan tu. Coach ni, Coach Mila, ada Coach di Azman, Dayang di Azman. Saya pun tak ni kan, Coach Ara, Coach Rudy, Coach Yati yang saya nampak kat depan tu. Sebab dia kata memang tujuan modul tu dibuat tu untuk bantu junior coach dan juga coach baru macam saya lah. Okay, memang saya memang kena saya study lagi lah modul ni untuk jadikan sebagai panduan saya, dan juga
Terima kasih banyak juga kepada Ustaz Azman. Dalam diam memang saya tengok YouTube dia. Sambil saya buat kerja, saya buka YouTube dia, saya dengar sharing dia bersama dengan Mak Su. Walaupun saya tak pernah dengar Mak Su tu, tak pernah berjumpa kan, tapi saya sukalah saya dengar macam tu. Dan juga kepada Coach Yana kan, YouTube dia Yaman. Saya pun tengok jugalah untuk sebagai pandangan saya. Jadi sebenarnya memang saya panjang-panjangkan sebab saya rasa saya tak nak dengar soalan lah sebenarnya kan. Saya takut soalan. Walaupun di sekolah kita akan bertanya pada murid-murid, tapi di sini saya rasa semua faham kan. Mungkin boleh tanyakan macam-macam lah saya rasa. Okey, terima kasih banyak sebab 250 orang kan sharing, mendengar sharing dari saya. Mungkin ada yang saya mengharapkan macam itulah, dapat sesuatu yang boleh bantu kita sama-sama growth dalam Herbalife ni. Dan saya banyak belajar daripada semua coach yang ada dalam ni, dan memang saya jadikan sebagai satu panduan lah untuk saya. Kalau saya ada silap apa-apa ke nak tegur, boleh saya terima apa-apa saja kan. Dan terima kasih banyak. Itu saja. Saya kembali kepada Kak Yat. Terima kasih Coach Ala. Nampak tak sebenarnya dia memang banyak kali menolak jemputan Sharif untuk share dekat BTO. Tapi yelah, kan rejection kan, sekali reject tak bererti kita tak dapat dia. Jadi kita dah dapat dah Coach Ala ni kan. Alright, so adakah apa-apa soalan? Sebab saya rasa saya tak nampak soalan dekat chat. Kalau ada soalan ataupun mungkin kalau ada soalan boleh diutarakan dengan Coach Ala. Tapi sebelum tu saya nak tanya, siapa belajar banyak hari ni? Sebab dia spesifik tentang status WhatsApp. Macam mana dia closing dekat status WhatsApp. Jadi nampak macam kalau coach-coach lain mungkin dia ada fokus dekat IG, fokus dekat FB kan. Jadi kebanyakan orang-orang yang baru ni macam peserta kita yang nak yang dunia coach kita ke, kita boleh inspirekan mereka dengan Coach Ala untuk share dekat WhatsApp. Sebenarnya kat WhatsApp status tu kalau kita tengok kita punya nombor yang kita save tu lebih daripada 500, malah mungkin 1000. Jadi mungkin daripada 1000 tu kalaulah ada 200 orang yang baca, 10 minit 50 orang baca, 20 minit 100 orang baca. Kalau 1 jam berapa orang yang baca kan. Jadi apa yang saya belajar daripada Coach Ala ni adalah okey, saya ada soalan. Bagus, terima kasih Nazrul Hisham. Coach, saya ada banyak belenggu bila nak buat posting. Takut-takut. Macam mana nak build confidence dan buang rasa malu? Yes, good question. Boleh Coach Ala jawab? Saya cubalah ya. Sebenarnya satu, bila kita buat posting tu, niat kita nak sharing sesuatu yang baik. Sebab tu kadang-kadang dalam, saya jawab sekali ya dengan yang tadi Coach Azlan tadi kan, positif walaupun ada rejection, lebih kurang macam tu dah jugalah kan. Sebenarnya bila kita niat kita sharing, niat kita nak sharing dan kita boleh bantu dapat sesuatu. Sebab kita kena ingat yang baca tu kadang-kadang ada yang berkaitan dengan orang yang membaca tu kan. Tak kira lah sharing apa-apa, gambar ke, tips ke dan sebagainya. Jadi kan perasaan takut untuk sharing tu pada saya mungkin awal-awal, tapi bila dah lama-lama kita boleh buat macam biasa. Sebab tadilah macam Kak Ajak cakap kan, kita tak nampak orang depan kita kan, kita sharing je. Jadi kita kena buat bayangan, yang bayangan tu yang akan ada orang dapat sesuatu dari apa yang kita kongsi dan boleh dia gunakan untuk kehidupan dia. Jadi sekarang ni, dulu awal-awal memang saya bila buat closing kan, kalau ada orang tak terima kan, saya rasa macam ada juga perasaan macam kecewa, sedih sebab kita nak bagi sesuatu yang baik tapi orang tak terima. Tapi lama-lama saya dah boleh terima.
memang saya guna ayat yang selalu saya dengar dalam Zoom lah, no problem. Saya buat, saya amalkan. Ayat tu sebenarnya memang bantu kita supaya kita jangan down. Jadi bila kita maintain dengan ayat tu, yang saya nampak lah, tu untuk diri saya. Bila sebut no problem tu, kita tak ada rasa macam sedih, tak ada rasa macam kecewa kan. Apa yang kita niat masa share tu, kita share sahaja. Kita share, kita nak orang yang prospek yang baca tu dapat sesuatu walaupun sikit. Itu yang saya bayangan koci tu ataupun prospek yang kita nak. Itulah yang jawab ke soalan saya tu. Jawapan tu. Betul. Kita share sahaja sebab kita Coach Ala ni dia ada aim dia, kawan-kawan dia yang macam mana, siapa yang perlu dia share benda tu. So ada satu lagi soalan Coach Ala, macam mana nak konsisten konten setiap hari sebab kadang-kadang hari first je, hari kedua dah tak konsisten. Boleh, ini memang persoalan yang banyak orang tanyalah. Silakan Coach Ala. Okey, sekarang ni sebab bila PDPR kan, jadi kita pagi tu memang sekolah ni okey lah kan, tapi kena buat modul untuk sekolah dan sebagainya. Jadi kita guna masa dengan sebaik-baiknya. Saya pula kalau buat posting untuk WhatsApp status tu, saya buat bila saya free lah. Memang saya tak ada masa yang tetap kadang-kadang, tapi saya akan pastikan setiap hari memang saya buat. Satu caranya, kalau dulu mungkin saya buat macam saya buat je kan, kata saya yang saya nak share yang terlintas saya buat. Tapi kan untungnya bila saya sendiri yang belajar balik modul ni, saya belajar, saya ulang kaji dan saya berpraktikkan. Setiap kali kita buat katalah 6-7 posting untuk hari tu, saya cerita tentang apa yang berlaku pada hari ni, okey. Dan di akhir tu nanti saya akan perkenalkan program. Macam tu. Coach mencari apa semua tu kan, gambar kita nak komen apa semua. Saya penutupnya saya akan buat macam tu. Dan dalam tu ada testimoni. Saya buat itu yang ayat yang selalu saya dengar, konsisten. Memang mula-mula tu agak susah. Tapi saya boleh konsisten dalam WhatsApp status je lah. Kalau IG, Facebook tu saya belum konsisten. Okay. Yang saya buat macam tu lah. Saya dah susun apa-apa kan, tapi saya tak adalah nak cari banyak sangat sharing tu sebab bukan kata orang lain kan, anak saya ni cakap, dia kata mama ni banyak betul sharing, banyak sangat, siapa nak baca? Dia cakap macam tu. Maksudnya dia mewakili saya punya prospek. Jadi kan kalau dia sendiri tak nak baca, orang lain pun dia akan skip kalau terlalu banyak. Jadi saya cuba hadkan dalam mungkin 10 macam tu, ataupun tengok keadaan. Kalau gambar tu okey je, kalau video tu yang akan masa kan. Saya buat macam tu je lah. Okay. Okay, thank you Coach Ala. Okay, so jawapan ni juga mungkin menjawab kepada soalan Rusilawati, apa yang biasanya Coach Ala share dalam status WhatsApp. Jadi dia share apa yang berlaku pada dia setiap hari. Coach Ala kan? Yeah. Okay, jadi itu sahaja nampaknya soalan-soalan yang saya sempat baca ataupun mungkin ada yang saya tertinggal. Please, ada kot? Tak ada kot Okay, so apa yang saya dapat konklukan daripada Coach Ala punya sharing ni, dia memang menyedut semua ilmu-ilmu senior dia, sifu dia, mentor dia, dan dia memang rajin masuk Zoom. Itu yang saya nampak dekat tadi, tim dia cakap kalau Coach Ala tak ada, rasa missing something. Jadi itu adalah attitude lah. Jadi dia bila dia banyak belajar, dia akan dapat banyak lah. Jadi boleh tak komen dekat chat satu perkataan apa yang kita dengar daripada Coach Ala yang terpasak kat dalam kepala. Satu perkataan. Share je. Lagi? Break the fear. Yes, break the fear untuk share. Kalau alright, konsisten, jujur, no problem, nilai, konsisten, no problem, WhatsApp status, niat kena betul, value, yes, share je, teknik bayangan, perbetulkan niat, sedekah, feel good, no problem. Okay, nampak semuanya tentang konsistensi, no problem, share saja, share rezeki, kongsi rezeki. Alright, so terima kasih pada Coach Ala kerana sudi meluangkan masa untuk share spesifik berkenaan dengan WhatsApp status.
Jadi tak ramai orang yang ada orang kata selalunya kita dengar daripada IG, Facebook. Jadi kita ada banyak platform. Kan? Jadi jangan kita hadkan kepada satu platform saja untuk kita buat sharing. Sebabnya dah turun 4.9 kg. Jadi orang lain 1 kg pun susah nak turun. Jadi share saja. At least ada penurunan kerana proses tu telah berlaku pada kita. Okey. Sebelum kita menamatkan BTO kita hari ini, jangan live dulu. Tadi ada 350 orang. Jadi tengah 223 jangan live kerana kita ada last 5 minit. Okay, last 5 minit. Okay, so boleh beri perhatianlah kepada last 5 minit kita ni. 5 minit je. Next please. Okay, yang ini Jun dan Julai. Kita ada 10 hari lagi, 12 hari lagi untuk qualified. Cheese board with cutlery set ni. Jadi untuk Jun dan Julai. Okay, next please. Okay, so qualification period dia adalah pada Jun dan Julai. So dia ada a few scenario untuk kita qualify. Jadi boleh screenshot ataupun ambil gambar dan nanti boleh kita tengok adakah kita telah qualify scenario yang mana satu. Okay, next please. Sebelum tu tahniah diucapkan kepada mereka yang mungkin sekarang ni dah qualified lah untuk cheese board tu. Alright, so kita ada Julai masterclass. Okay, so kita 3 kelas dah berlalu. 4 kelas dah berlalu, jadi kita akan ada nextnya adalah pada 28 hari bulan. Okay, so Julai masterclass ni pun best juga, kita akan dapat belajar banyak masakan-masakan dan ciptaan-ciptaan yang kita rasa macam banyaknya dalam Herbalife boleh buat, kan? Alright, okay, next please. Alright, so okay, kita ada social media workshop daripada daripada second line kepada PT 50K Mount 1. Okay. Randekau. Okay, so special media workshop ni ada pada 31 hari bulan Julai, hari Sabtu 11 pagi. Jangan lepaskan peluang untuk attend social media workshop. Kita belajar daripada yang lain daripada kita punya circle. Okay. Okay, next. PT 15K, yes. Okay, so Future Active World Team Promotion. Ni qualification period dia adalah pada Mei hingga Julai 2021. Okay, dia punya non-tech team, hadiahnya adalah wireless smart lifestyle combo set. Wireless charging pad, smartphone not included. Okay, kepada non-tech team, dia punya qualification adalah achieve 2,500 TV in 3 consecutive month, 3 bulan berturut-turut, 5,000 dalam 1 bulan dan achieve 350 RO dalam 1 bulan sepanjang Mei hingga Julai. So tahniah kepada mereka yang mungkin dah achieve. Okay, next. Ini dia, be an Active World Team Champion. Untuk menjadi seorang Active World Team. So ada imbuhan, ada reward kepada mereka yang qualified, yang complete untuk Active World Team. Okay, so qualificationnya adalah 2,500 untuk 4 bulan dan juga 5,000 atau 10,000 dan juga 500 RO. Jadi ini adalah penanda aras kita untuk membina tim. Okay, so hadiahnya adalah Herbalife Nutrition Digital Gadget. Kotaknya warna putih, ribbonnya berwarna merah. Misteri. Okay, next. Okay, so kita ada yang baru ni, 2021 Virtual Malaysia World Team School. Okay, so World Team School kita akan berlangsung pada 20 dan 21 November. Jadi qualification periodnya adalah pada Julai hingga Oktober. Baru saja untuk bulan ini. Jadi untuk non-tech team, dia disediakan premium reward for VIP qualifier.
So hadiahnya adalah berbentuk Herbalife Nutrition Fruit Dehydrator with digital LCD display. Menarik kan hadiah Herbalife ni, makin lama makin menarik. Dan yang paling menarik sekali untuk leader-leader ni, dia punya hadiah ni sangat-sangat best. Jadi qualified untuk higher level training ni Okay, next. Okay, semua dah dapatkan email ni, kempen cabutan bertuah untuk kelayakan semula penyelia pada 2021 yang awal. Okay, terbuka kepada semua penyelia berkelayakan penuh yang memenuhi syarat kelayakan semula sebelum Januari 2022. Nampak tak dia punya hadiah cabutan bertuah dia? Saya aim yang basikal tu. Banyaklah saya aim. Ada tablet, macam-macam kan. Jadi kita pastikan kita dan kita punya tim layak sebelum Januari 2021 untuk kelayakan cabutan bertuah ini. Okay? Apakah itu yang bercakap? Saya tak ada anak kecil. Okay, extravaganza pada minggu ini. Are you excited guys? Okay. Jadi jangan lupa untuk saya nak sebut pun tak kerti. Okay. So log in. Kita kena sentiasa alert dengan kita punya email. Okay. So kita sentiasa alert dengan kita punya email untuk virtual extravaganza ni. Okay, siapa yang dah masuk ke dalam virtual extravaganza ni dan dah mula melawat kawasan di dalamnya. Tadi tanya kepada mereka yang dah mendapat hadiah VIP tu, boleh gunakanlah hadiah VIP tu kan. Amazing kan? Alright, okay. Yes, tanya Ida. Okay. Next please. Okay, jadi sebelum mengakhirinya, kita ada modul 2 untuk basic training online iaitu dengan topik master effective closing. Lepas kita dah dapat lead, kita dah closing lead, kita master effective closing pula. Jadi siapakah dia speaker yang hebat yang kita akan bawakan pada minggu hadapan. So jangan lupa pada 28 hari bulan Julai 9 hingga 10 malam kita ada BTO. Okay, untuk modul 2. Alright, so okay, so itu saja untuk hari ini. Sebelum saya terlupa lagi, boleh ucapkan terima kasih kepada speaker kita, kepada Coach Ala atau lebih gemar dikenali sebagai Coach Wak Ala. Jadi itu saja untuk basic training online kita. Pastikan kita ada malam ni kita dah kumpul dah gambar-gambar untuk share dekat WhatsApp status. Jadi saya lupa Ala share satu hari berapa WhatsApp status? Tadi saya tanya, saya lupa. Okey, tak tentu Kak. Kadang-kadang mungkin antara 6 hingga 10 macam tu lah. Sebab tak boleh banyak sangat. Kalau banyak sangat nanti orang tak nak tengok kan. Nampak. Alah share 6 hingga 10 pun banyak. Okey. Jadi malam ni dah boleh plan, dah boleh kumpulkan dah WhatsApp status kita, minta bantuan kepada kita punya mentor ataupun upline kita, sponsor kita, coach kita untuk bantu kita apa yang kita nak share. Banyak sangat bahan yang Coach Ala dah share tadi. So itu saja untuk malam ini. Terima kasih semua kepada 250 orang tadi. Itu saja, selamat malam. Minta maaf kalau saya ada tersalah cakap ataupun mewakili tim BTO. Yang tahniah diucapkan kepada anda yang hadir hari ini. Terima kasih.